Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Hari ini saya akan buat video mengenai buffer solution. Jadi definition of buffer solution, kita boleh tengok kat sini. A solution contain weak acid and its conjugate base salt or weak base and its conjugate acid salt. When a small amount of strong acid or strong base is added to a buffer solution, the change in pH of the solution is insignificant and negligible. Okay, inilah dia punya definition dia untuk buffer solution. Jadi sebenarnya buffer solution ini dia ada two types, ada dua jenis. Yang pertama kita panggil acidic buffer solution, iaitu acidic buffer solution ialah apabila weak acid dicampurkan dengan its conjugate base salt. Jadi dia akan jadi acidic buffer. Manakala yang kedua ialah basic buffer solution, iaitu weak base and its conjugate acid salt. Apabila bercampur akan dapatlah basic buffer solution. Terus saja kita melihat kepada contoh. Okey, acidic buffer, mixture of weak acid and its conjugate base. Jadi sebagai contoh, kita ada satu weak acid dengan conjugate base salt yang begini, iaitu ethanoic acid, CH3COOH. Ini ialah weak acid dicampurkan dengan its conjugate base salt, CH3COO-Na+. Ini ialah dia punya conjugate base salt dia. Jadi kalau kita ada ini, maka kita boleh menggunakan persamaan yang begini untuk mengira dia punya pH, iaitu pH. Kalau kita nak mencari pH bagi buffer ini, pH equal to pKa plus log concentration of salt anion. Salt anion ni ialah conjugate base salt ya, divided by weak acid. Okay, dengan menggunakan persamaan ini nanti kita boleh mengira pH. Manakala bagi basic buffer, mixture of weak base and conjugate acid salt, contohnya ialah ammonia, NH3 dengan conjugate acid salt NH4+, Cl-. Dan persamaan yang digunakan ialah begini, POH equal to PKB plus log salt cation and weak base. Perbezaan dengan acidic buffer ialah pH ganti dengan POH dan PKA diganti dengan PKB. Jadi mudah untuk kita mengingat. Okey. Terus kita pergi ke, dan persamaan ini dipanggil Henderson-Hasselbalch equation. pH equal to pKa plus log salt anion divided by weak acid. Ini dipanggil Henderson-Hasselbalch equation. Okey, mari kita lihat contoh. Ini adalah contoh soalan. One mass of sodium ethanoate CH3CONa must be added to one mole of ethanoic acid CH3COH to prepare 1 dm cube buffer solution at pH 5.2. And Ka diberilah 1.8 kali 10 kuasa negatif 5 molar. Jadi penyelesaiannya ialah kita tengok ini ada satu garam dengan dia punya weak acid. Mana kita tahu dia weak acid, ada Ka di sini. Jadi apabila bercampur dua ini akan menghasilkan buffer. Jadi kita terus boleh menggunakan Henderson-Hasselbalch equation. pH equal to pKa plus log salt anion divided by weak acid. Jadi maklumat yang ada ialah, sekarang ialah kita ada maklumat pH, iaitu 5.2. pKa, Ka dia 1.8 kali 10 kuasa negatif 5. Apa itu P? P ialah negatif log. Okay. Kemudian salt anion kita tidak ada, dan itu perlu kita cari kerana ditanyakan di sini ialah mass of sodium ethanoid. Dan kepekatan weak acid kita diberikan di sini 1 mole di dalam 1 dm cube. Mana boleh kira. Jadi perlu mula kita cari kepekatan acid, iaitu 1 dibagi dengan 1. Jadi 1 molar. Okey, kemudian kita masukkan dalam persamaan Henderson-Hasselbalch equation, iaitu pH ialah 5.2, masukkan pKa ialah negatif log, Ka dia ialah 1.8 kali 10 kuasa negatif 5.
campur dengan long, kepekatan garam, CH3CO-, tak tahu, kita nak cari. Dan kepekatan asid ialah 1 molar. Akhirnya kita dapat mengira kepekatan garam iaitu 2.85 molar. Kemudian, oleh kerana in 1 liter atau 1 dm cube solution, iaitu dia begini, mol untuk CH3CO- sebenarnya bersamaan dengan mol CH3CONa. Sama sahaja. Iaitu 2.5 mol. Kerana kepekatan adalah 2.5 molar di dalam 1 liter larutan. Maka terus kita boleh kira mass CH3CONa, iaitu mol didarabkan dengan molar mass of CH3CONa. Jadi dapatlah 2.34 gram. Okey. Kita lihat contoh yang kedua. Contoh yang kedua ialah buffer jenis base. A buffer solution is prepared by adding 200 ml 0.60 molar ammonia NH3 to 300 ml 0.15 molar ammonium sulfate NH4 2SO4. What is the pH of this buffer solution? Kita nak kira berapa dia punya pH buffer ini. Dan soalan kedua ialah, what would the pH be if the solution was added small amount of H2SO4? Dan PKB, okay, pembetulan di sini bukan PKB, di sini ialah KB. Ya. KB bagi ammonia ialah 1.8 kali 10 kuasa negatif 5. Okay, penyelesaiannya. Pertama, kita perlu mencari molarity after addition of ammonia dengan garamnya. Kerana kalau kita lihat di sini, inilah kepekatan amonia sebelum dicampur. Dan ini ialah kepekatan garam amonium sulfate sebelum dicampur. Jadi, kalau kita lihat, 200 campur dengan 300 menjadi 500 ml. Jadi, sebenarnya kita boleh gunakan cara yang mudah, iaitu kita cuba menggunakan cara pencairan. Iaitu M1V1, M2V2 untuk mengira kepekatan paru selepas amonia dicampurkan dengan garam. Iaitu kepekatan ammonia kita nak cari, total 300 ml, and then inilah kepekatan asal 0.6 molar, dan ini ialah volume asal 200 ml. Akhirnya kita dapat kepekatan baru bagi ammonia ialah 0.24 molar. Dengan cara yang sama, kita mencari kepekatan garam ammonium sulfate. Akhirnya kita dapat 0.09 molar. Kemudian kita akan menggunakan persamaan ini untuk mengira pH. Okey, menggunakan persamaan ini, oleh kerana ini ialah jenis base, POH equal to PKB campur log concentration of salt and weak base. Maksudkan POH ialah PKB ialah negatif log. Jadi negatif log 1.8 exponent negatif 5 plus log, ini ialah kepekatan kaion tadi yang kita kira 0.09. Dan inilah kepekatan base, iaitu ammonia. Akhirnya kita dapat pOH ialah 4.32. Tetapi soalan meminta pH. pH bersama dengan 14 tolak 4.32. Jawapan ialah 9.68. Seterusnya ialah kita lihat pada soalan yang kedua, iaitu what would be the pH after addition of small amount of H2SO4. Jadi, ini ialah soalan yang paling kita panggil kualitatif. Ya, tidak ada pengiraan di sini. When small amount of H2SO4 is added, ini, the H plus ion from strong acid, iaitu from H2SO4, akan react dengan ammonia to form NH4 plus dengan persamaan yang semacam ini. Inilah strong base yang dicampurkan. Jadi, strong acid yang dicampurkan. Strong acid ini akan bercampur balas dengan base dan akan menghasilkan NH4+. Jadi apabila ini yang berlaku, therefore kepekatan amonia NH4+ ini sudah tentu akan berkurangan, decreases, kerana bercampur balas. Dan kepekatan ammonium ion NH4+ akan bertambah. Kalau bercampur balas, dia akan bertambah. Thus the pH of bubble solution slightly change and can be neglected. Perubahan ini sangat kecil. Sebab itulah kita mengatakan bahawa buffer solution ini dapat mempertahankan pH-nya, kerana berlaku yang demikian. Kepekatan salah satu akan meningkat, kepekatan salah satu akan menurun. Jadi perubahan ini
sedikit saja dan boleh diabaikan. Sekian.